nak tunjuk korang, kalau korang pakai DI2 kan, kabel ni mostly susah nak masuk kat internal frame. Trik dia ada satu dia, korang buat dulu. Tengok ni kabel DI2 brake. Sorry, kabel gear yang paling halus. So kau tengok aku buat nampak tu? And kita dah dapat dah. What's up? So malam ni kita kena kerja lagi sebab petang tadi tak sempat nak siapkan bike ni. So kita siapkan malam ni juga. And a bit late sikit lah kita akan siap, insyaAllah. Sekarang pun dalam pukul, kita start sekarang dalam pukul 8, insyaAllah. Dalam pukul 11 atau pukul 12 kita akan siap lah. Tak banyak dah pun, sikit lagi. Alright, ciao.